Okay guys, Assalamualaikum and good afternoon. Can you guys hear me? Boleh dengar tak? Ya, yeah, yes sir. Okay. Alright. <coughs> uh, sorry about last week. Uh, on Friday tu, I have to cancel our class. Uh, due to last minute meetings lah. Sebab saya ada meeting dengan CLD berkaitan dengan penggerakan pulang pelajar ke kampung untuk raya. So that's why I've um, adjusted our our uh, learning plan from uh, learning about um, uh, FSM saya tukar dia jadi kepada you all buat uh, initial part of your assignment tu lah, okay? So basically assignment 2 you can already uh, initiate your project lah because <coughs> you are required to design a digital task base isn't it? Okay, digital trust base tu count from 0 until 15. So basically it is a counter lah. Okay, it is just that you have to be creative on designing them lah. Alright, so just focus on that one later on. So for today, I think we shall continue with our uh, our uh, part 4B lah basically this one. finite set machines. Okay. <clears throat> okay, so this FSM, finite state machine, is a tool to model the desired behavior of a sequential system consists of several states. So, the inputs into the machines are combined with the current state of the machine to determine the new state or the next state of the machine. So, example of FSM design procedure is by using melee or more machine. Where both can be used to represent any sequential system, and each has its advantages. Okay, but we will be will be uh, uh, kita akan fokus lebih dekat uh, mili lah. Okay, milli machine this one. Okay, so this is the milli machines. The output is dependent on the inputs and the current state. Okay, so it associated with the state transition and appears before the state transition is completed. Means oh, that sorry before sir. the. Selesai. Oh ya Allah ya Allah, sorry sorry sorry. Hmm, okay. Okay, so um, FSM milli machine. So ini yang kita akan fokus lah untuk semester ni kita akan pakai milli machines. So, output is dependent on the inputs and the current state Okay, so dia perlukan dia bergantung kepada input dengan state semasa Dan associated with the state transition And appears before the state transition is completed Okay, so What does that means? Kalau you tengok sini Kita ada dua state, satu state even, satu state odd Okay, yang ini uh, Just name of the state lah Okay, so kita ada macam ni. Ha, nampak anak panah keluar, masuk balik kepada dia ataupun daripada event pergi ke odd ataupun daripada odd pergi ke event. Okay, so dekat sini dia state uh, the, imp, apa, the output is dependent on inputs and current state. Okay, so kalau you tengok sini ada kosong slash kosong, satu slash satu. Saya besarkan sikit. Okay, satu slash satu, satu slash kosong, kosong slash satu. Okay so yang dekat depan ni the one before the slash is the input and the one after the slash is known as the output. So example here one slash one maksudnya the input is one, the output is one. Zero slash zero, zero is input and zero is the output. One zero, one input, zero output. Zero one, zero input, one output. Okay so output is dependent on the current state and the Uh, and input in mili So Nak dapat output ni Yang dekat belakang ni Dia kena uh, Berdasarkan kepada Input yang dekat depan ni Okay Line-line ni Yang daripada odd ke even Even ke odd Odd ke odd Even ke even ni line ni Known as Transition up Okay And then uh, reset normally kita akan pergi kepada state yang pertama. The first initial state itu di mana reset biasanya akan jadi. The name itself is reset kan. Kita reset maksudnya kita nak dibalik kepada asal. Okay so for this type of uh, FSM, self arc must be shown. So self arc ni adalah garis anak panah yang menuju kepada dia semula. So in this in this diagram here for example this one lah. Okay, from even, dia pergi ke even balik. Ataupun this one, odd going to odd again. So, that is self-arc. So, dia kena adalah, it must be shown on milli diagram. The reason why? Because the output values are shown in, uh, on the arcs. Sebab apa? Sebab ni. Uh, output dia ni kita letak dekat sini. So, kalau you miss out this line, katakan you miss out line ni, nanti you takkan susah you nak, uh, you tak akan tahu apa uh, dia punya bacaan dekat sini nanti. Okay. So, um, sejak, huh. open with Okay, ah, self arc ni yang ini dia kena adalah. Saya nak tukarkan dia je. Eh. Yes. Tak boleh lah. Saya pun tak tahu macam mana. Hmm. Okay so self arc yang ni daripada even going back to even or odd going back to odd ni kena ada. Sebab apa dekat arc ni kalau you tengok kan semua arc ni semua anak panah ni dia akan ada nilai-nilai ni. Okay so nilai-nilai ni akan ada dia punya output dan input. So kalau you termiss you akan termiss nilai ni so nanti uh, problem lah untuk you punya table. And then we have another machines known as more machines. Where the output is dependent only on the current state sahaja Okay So tadi current state dengan input Untuk milih Tapi untuk uh, more dia hanya uh, dependent on the current state Okay So the difference between milih and more Kalau kita tengok dekat sini Okay kita ada sama even dengan odd Kita ada up yang sama Anak panah keluar masuk and everything sama Cuma sekarang ni dekat anak panah up ni We only have the value of the input Nampak 1100 contohlah. Whereas the output pula berada di dalam state. This is the output. Okay, so dia tak sama macam ni tadi. Yang ni tadi input dia, output dia semua berada pada line, bukan pada state. Yang ini output dia berada pada state. Okay. So for this one. <coughs> Moment ya. Hello. Hello. Salam. Tengah kelas. Ha. Ah. ada dah, dah, dah. Ha. Oh, dah, dah, dah. Kak Lia dah bagi. Saya minta Kak Lia. Ha. ah ha. Oh, tak apa. Minta beli Kak Lia je. Dia ada simpanan, bettingnya à ha. à okay. Alright. salam tu lah ha okay, sorry about that ok so for this this uh, more machine self art can be missing means that yang ini line yang patah balik ni tak ada pun tak apa the reason why because output tak ada dekat situ output kita letak dekat dalam state Okay. So that is the differences between more and Billy lah. Hmm. But you don't have to worry about Moss. Jangan risau sangatlah pasal Moss ni. Kita akan fokus kepada Mili. So the design procedure of FSM. Okay, kita tengok sini. Kita ada steps. Number one, state diagram. Number two, state transition table. Number three, state minimization. Number four, next state logic minimization. Number five, implement the logic. Okay, yang ini actually sama dengan Same with, uh, we call it counter. Okay. Except for this one. Okay, state minimization ni pun saya tak apply sangatlah untuk you all. Sebab you all are still in diploma. So, biasanya saya akan skip part ni. State minimization ni means that we will Minimize uh, any states which has uh, same input and output hmm. Okay, so tolak nombor tiga Kita ada state diagram, state table K-maps dengan diagram So sama je macam counter Okay, so we ignore the state minimization for now Okay, so step dah sama macam counter Means that it is easy for you to understand lah untuk ingat okey nak buat apa lepas ni nak buat apa lepas ni sama je macam counter okey cuma dia punya state diagram ada beza memang berbeza lah daripada counter counter tu senang je diagram dia but FSM ni this is the most important part lah okey kalau you salah dekat sini then semua ni you akan salah so you have to make sure that you are uh, you can tackle on this part here. Nanti saya akan tunjuklah dekat you macam mana nak buat. Okay. And set transition table macam biasalah JK uh, table yang 000 don't care everything tu. Okay, this one minimization is kmap. Okay, K-maps. And ini dia punya diagram. Okay, so sama je macam design counter. Okay. State diagram for this one mili lah. Okay, kita tengok mili macam diagram tadi yang even dengan odd. So you have here the first state and to the second state. Okay, you have the input condition and then the output. Okay, so biasanya you akan jumpa dia macam ni lah. Okay, dia akan pergi ke state 2. Ha, yang ni katakan patah balik ke sini. So yang akan ada ni kosong, satu. Sini katakan satu, kosong. Yang ni ada patah balik. Kosong, kosong. Ha, yang ni ada. Satu-satu uh, contohnya Okay so Inilah benda-benda dia Transition condition Satu ni yang depan ni Output ni yang belakang Okay ni state dua, ni state satu Ni state satu, ni state dua uh, And then Dia punya uh, Anak panah-anak panah, anak panah ni lah Transition line dia, arc dia Safe arc ada dua And then yang keluar pun ada uh, Ikutlah ada berapa state Okay. More machine. Okay. Sama jugalah macam tadi. So kalau saya draw secara Okay. Saya draw Okay. So dia akan jadi macam tu je lah. So sini kosong. Sini satu. Dia tak ada slash tu dia tak ada eh. Sebab apa? Sebab output dia dekat dalam ni. Ha macam tu contoh. So safe arc ni yang ini tak ada pun tak apa. Tak ada masalah. Alright. Okay. Example here. FSM that recognize sequence 10. Okay, Okay. Uh, basically ni kalau saya terangkan kat you ni. Nanti bila kita buat yang real punya. Dia akan jadi. You akan jadi pening pula. But. Uh, senangnya saya skip yang ni lah. This one I'll skip. Uh, I'll show you on how to design uh, the diagram later on. Okay. In designing your FSM, tak kira lah mili ataupun more, you have two types of sequence detector. One is known as the overlapping, the other one is known as non-overlapping. Okay, so apa perbezaan overlapping dengan overlapping ni? Contoh sekarang saya nak detect 3 bit 010, okay. Dan data saya, saya dapat macam ni lah. Data ni lalu masuk ke dalam sistem saya macam ni. 00100010000000. Okey, semua ni lah. Yang saya nak detect adalah 010. This is what we want to detect. Alright. So, what happens... Saya kena design the, the, the sequence detector yang detect bila 010 ni di Uh, didapati melalui dekat dalam you punya sistem. Alright. But we have overlapping dengan non-overlapping. So kita tengok perbezaan antara detection overlapping dengan detection non-overlapping. Okay. The first 010 jumpa dekat sini. Okay. 0010. So ini kita dapat detection yang pertama. Non-overlapping pun sama. Okay, this will be the first detection. And then kita ada 0, 0, 1, 0, 0. kita ada 0, 1, 0 semula. So, yang ini akan jadi detection yang kedua. Same goes to non-overlap. But, dekat dalam overlapping ni, kita jumpa 0, 1, 0. Lepas tu kita ada 1, 0 sekali lagi. So, basically dekat sini, kita ada dapat lagi sekali another one one more time of 010 so this will be the third detection for overlapping for non overlapping kita tak boleh ambil yang ini okey sebab apa sebab the type itself lah non overlapping maksudnya tak boleh overlap overlapping maksudnya dia boleh overlap that's why kalau you tengok the green detection dengan the orange detection ni dia overlap sesama sendiri. Okey, maksudnya uh, yang hijau ni berada di atas orange. Dia overlap. So yang ini non overlap tak boleh lah. So you tak boleh lah ambil yang ini sebagai third detection sebab dia tak boleh overlap. Okey. Then you jumpa yang keempat dekat sini biru. So of course untuk non overlap pun you akan dapat lah sebab dia tak ada overlap dengan mana-mana. But exactly after biru, biru ni kita jumpa yang yellow. But yellow ni adalah overlap dengan biru. Means that dia akan jadi detection yang kelima untuk overlapping. Tetapi tak ada untuk non-overlap. Sebab kalau ada dia akan jadi overlap dengan biru macam tu. So dia tak memenuhi syarat non-overlap lah. Okay. Eh yang ni nombor empat pula. Yang ni nombor tiga sorry. This will be the third detection. Okay, so with the same stream data, data stream nombor yang sama masuk ke dalam sistem, kalau overlapping you will find the detection sebanyak lima kali, but for non-overlapping you akan jumpa hanya sebanyak tiga kali. Okay, so that is the differences between overlapping and non-overlapping. Okay, I hope you understand with this one lah. Okay, senang je sebenarnya. Nak beza dia, dia tak boleh bertindih. Itu je. Alright. Now, example here to detect 010. To detect 011. Okay, macam saya cakap tadi, like I've told you just now, in these steps, the state diagram is the most important part. Okay, so sekarang ni, in designing this sort of thing, okay, contoh ha, untuk 100, 110, this is how you design them. Okay. This is the most important part. Kalau you salah ni, katakan line ni kan, 0-0, you terletak 1-0. Ataupun yang ini tak ada, line patah belakang ni tak ada. Then, you akan dapat salah dekat you punya truth table. Okay, so you have to make sure that you concentrate on how to design uh, the sequence detector punya state diagram. Bukan macam counter. Counter senang. Kalau saya cakap, okay, mode 5, up counter. So, kosong, 1, 2, 3, 4 balik kepada kosong. That is very, very easy. Dan markahnya pun sikit je. Satu atau dua markah. Tapi yang ini, markah dia tujuh ataupun lapan kalau you nak lukis, nak dapat diagram ni. Okay. So, this is how you design 010. This is 011. This is 100. This is 110. Okay, kita ada kalau 3 bit means that kita ada possibilities of daripada detection 000 sampai 111 lah. So ada uh, ada 8 detection yang kita boleh buat. Okay. So ini 010, ni 011, dengan overlapping. Okay, ni 100, 110. Okay. Now I will teach you how to design the state diagram. Yang ini nanti dulu. Okay. Okay, let's say sekarang saya... Eh. Saya nak design... 000 okey paling senang lah. kita nak bukan paling senang paling first sekali detection yang pertamalah okey sebab kita ada 000 sampai 111 kan So 000, 0001, 010, 011, 100, 101, 110, So saya buat 000 detection. Okay. Now the first thing yang you kena tahu adalah untuk setiap state must have two Okay. Each state must have two transition lines going out from it. Okay. Apa maksud dia? State tadi yang saya tunjuk tu kan. Diagram. Ada state. Katakan ini state 1. Pergi ke. Oh, sekejap. One. Kita ada state 1. Kita ada state 2. Kita ada state 3. Okay. Kita ada state 4. Okay. Example lah. So, untuk setiap state ni, each of the state must have two yang keluar dari dia, anak panah. Must have two transition lines going out from it. Mesti ada dua. Untuk mili, eh? kita buat mili. Okay. Why? Uh, kenapa ada dua? Okay. This is actually lines for the input yang kita, the possibilities of input yang ada. So in digital, kita hanya ada kosong dan kita hanya ada satu. Kita tak ada dua, kita tak ada tiga, kita tak ada seratus, kita tak ada sepuluh point lima. Only zeros and ones. So for each of the states, must have two transition lines going out from it. Means that yang satu ni keluar untuk input kosong, yang satu ni keluar untuk input satu. That is the rule. Each state must have two transition lines going out from it. So jangan lupa. Kalau you termi satu, you akan dapat kurang markah. Sebab nanti dekat table you, you tak akan boleh nak isi apa. Apa yang sepatutnya you kena isi. Okay. Okay. Uh... so that is the rule one rule that uh, number rule nombor satu yang you kena you kena be well lah okay okay cuba kita tengok notes betul tak setiap diagram ni ada dua okay state kita tengok this one lah first one state one this one okay dia keluar satu bila dia jumpa kosong yang ni dia keluar lagi satu bila dia jumpa satu so ada dua line keluar masuk tak tak kisah macam ni kan dia ada masuk ke sini satu ada dua ada yang masuk kat dia dua ha, macam ni ada satu dua tiga masuk okey masuk tak ada masalah masuk nak ada lima ke tak ada langsung pun tak apa tapi mesti ada dua keluar kita tengok state dua ada ni keluar satu yang ni keluar kosong input kosong dan input satu state tiga yang ni patah balik ke state one input satu pergi ke S4 ni input kosong So ada dua line keluar. State 4. Ini kalau input 1 dia pergi ke S1, ini kalau dia input kosong dia pergi ke S2. Okey, kita tengok yang bawah pula. S1 bila jumpa bila input kosong pergi ke S2, bila input 1 dia patah balik ke S1. So ada dua line eh. Ni line pertama, ini line kedua. Sama juga ni. Bila 1 pergi ke S3, ni line pertama. Bila kosong, dia pergi ke state 2. Ni line kedua. So, setiap satu ni mesti ada dua line keluar. You tak boleh miss that. Yang ni pun sama. Ada satu, ada dua. Dua line. Satu line, dua line. So, that's why saya tekan kat, kat sini. Each state must have two transition line going out from it. Transition line apa? One is for zero. Okay, one is for zero. This one. And another one is for one. Okay. So, you tengok semua macam tu. Kita tengok. Ha, ni jumpa input satu. Jangan jangan risau yang belakang ni dulu. Yang belakang ni biar dulu. Belakang ni nanti saya akan uh, uh, describe kat you all apa benda tu sebenarnya. Yang kita nak tengok sekarang yang depan ni. Sebelum ni. Sebelum input. Eh, sebelum slash. Okay, ni dia jumpa satu, ini dia jumpa kosong. Ini dia jumpa kosong, ni dia jumpa satu. Ini dia jumpa satu, ni dia jumpa kosong. Ini dia jumpa kosong, ni dia jumpa satu. So, each step mesti ada dua line keluar daripada dia. Yang mana satu bila input kosong, satu lagi bila input satu. Okay, so that is the first rule yang saya rasa sangat penting lah. For you to make sure that diagram you. Jadi, aa... Uh, tak salah lah. Okay. Now, number two, we draw the found line. Okay, maksud dia apa? Now, I have already stated here, detection yang kita nak jumpa adalah 0, 0, 0. Okay. So, Draw the found line means that kita lukis line di mana dia jumpa 000 ni. So what does that mean? Saya lukis dulu state pertama. Dia akan pergi ke state kedua sekiranya dia jumpa kosong yang pertama ni. Okay. So the first zero. So this will be state two. State 2 will go to state 3 bila dia jumpa kosong juga. State 3 dia akan pergi ke state 4 bila dia jumpa kosong juga. Means that dekat sini dia dah jumpa lah. Means that dekat state 1 ke state 2 ni dia jumpa kosong 1. State 2 ke state 3 ni dia dah jumpa kosong kosong. State 3 ke state 4 ni dia dah jumpa kosong kosong kosong. Tiga kali kosong eh. Kosong kosong kosong. So whenever it is found, then dia akan dapat sequence yang kita nak lah. So pada ketika dia dapat S3 ke S4 ni, yang mana dia dapat 3 kosong, automatically output dia akan jadi 1. Kenapa output dia 1? Sebab dia dah jumpa kosong kosong kosong. Kosong sebanyak 3 kali. Yang ini output dia still kosong. Kenapa? Dia baru jumpa kosong-kosong. Baru dua kosong. This one as well, output dia akan jadi kosong. Sebab dia baru jumpa satu kosong. So, input. Yang ni adalah output. Okay. So, sekarang ni, we know from state 1 to state 2, it should meet 0. The first kosong yang pertama ni. Okay. Saya so, letak kat sini eh. So 0, 0, 0. So yang ini dia jumpa dekat state 2. Yang ini dia jumpa dekat state 3. Yang ini dia jumpa dekat state 4. So bila dia jumpa, automatically output dia akan jadi 1. Yang tak jumpa ni, yang belum jumpa 0, 0, 0 ni, dia akan jadi kosong lah output dia. Okay. So that is uh, The found line. And then number three, kita lukis. Step number three adalah draw the the other lines going out from the step. Okay what does this means by this one kita lukis line yang belum belum kita lukis dekat diagram saya dah cakap tadi each state dia ada dua satu dia jumpa kosong satu dia jumpa satu Okay. so untuk state yang pertama dia baru jumpa input kosong dia belum jumpa input satu so state yang pertama ni whatever happens dia akan pergi ke safe up <coughs> dia akan pergi ke safe up kenapa pula ni okey dia akan pergi eh kenapa money yeah. So dia akan pergi ke Self arc Satu line akan pergi Self arc kepada dia So these lines will be the other lines Yang Belum keluar dari dia So input kosong dah jumpa Input satu belum jumpa So this will be Input satu And output dia of course jadi kosong Kenapa output dia jadi kosong Sebab dia belum jumpa Kosong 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 Dia jumpa satu pula Okay. So, state 1 kita dah ada satu keluar kosong, satu keluar 1 Means that state 1 dah siap. State 2, kita ada keluar kosong dah jumpa, kita belum ada keluar 1 Okay, now, untuk state 2 ni, dia punya jumpa satu, dia tak boleh balik kepada dia macam ni. Okay, sebab apa? Sebab kita tengok state 1, dia pergi ke state 2 kalau dia jumpa kosong. Okay, so maksudnya untuk pergi ke state 2, dia kena jumpa kosong. Tetapi yang dia jumpa sekarang adalah dia jumpa 1. So kalau you tengok dalam diagram 2 ni lah, sini sampai sini. This part here. Only one state you can go bila you jumpa satu. Iaitu state 1. Okey. Sebab state 1. Jumpa 1. Patah balik ke state 1. So same for S2. Kalau dia jumpa kosong. Dia pergi ke S3. Kalau dia jumpa 1. Dia akan patah balik ke S1. Yang mana input dia akan jadi 1. Output dia still akan jadi kosong. Sebab dia tak ada jumpa. Kosong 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 lagi. Dia jumpa 1. 1 nombor 1 satu sahaja nombor satu. So bukan detection yang kita nak. Kita nak detection kosong kosong kosong. Okay. So state two dah ada jumpa kosong, dah ada jumpa satu. State three ada jumpa kosong, belum ada jumpa satu. So sama juga. State 3 tak boleh loop balik kepada dia kalau jumpa 1. Sebab apa? Sebab nak pergi ke state 3, you kena jumpa kosong. So yang ini tak boleh. Nak pergi ke state 2 pun tak boleh. The reason why because you can only go to state 2 bila you jumpa kosong. Yang you boleh pergi bila you jumpa 1 hanyalah state 1. Okay. Sebab contohnya dekat sini, you jumpa 1 yang pertama bila state 1 jumpa 1 patah balik kepada state 1. So yang ini pun dia akan patah balik ke state 1. Input 1, output kosong. So, state 3 dah ada jumpa kosong, dah ada jumpa satu. Okay. State 4 belum jumpa kosong, belum jumpa satu. Okay, this is a bit tricky. Kenapa saya cakap tricky? Hmm. Um, the reason why this is where the overlap dengan non-overlap mainkan peranan. Overlap dengan non-overlap. Kalau saya kata dia non-overlap, kalau saya nak yang ini first eh, first non-overlap. Sekarang bila saya sampai dekat state 4, saya dah jumpa 3, 0, 0, 0. So ini input, ini output. So output dekat sini dia jadi kosong, sini jadi kosong. Bila dia jumpa kosong yang ketiga, dia akan jadi satu. So, bila none overlap, bila dekat sini kosong, dia baru jumpa kosong yang pertama, sama macam ni. So, output dia still kosong. Bila dia jumpa kosong yang kedua, dia sama dengan yang ini. So, dia still kosong. Bila dia jumpa kosong yang ketiga, dia sama dengan yang ini. So, dia akan jadi satu. So, baru dia dapat 000, first detection, 000, second detection. This is for non overlap. Okey. Tetapi bagi overlap dia berbeza. Kosong, kosong, kosong. So, sini akan jadi satu. Tapi bila sini jadi kosong lagi, sini you dah ada first detection. <coughs> bila you dapat kosong kali keempat, dia tetap jadi second detection. So, sini akan jadi satu. So, kalau dia keluar kosong lagi, detection yang ketiga, sini akan jadi satu kosong lagi detection yang keempat sini akan jadi satu. Ha, itu beza dia. Non overlap dengan overlap. Okay. So bila you nak lukis uh, state diagram ni you kena make sure tengok kadang-kadang uh, soalan tu saya bagi I give you the question I will I will state that the detection should be non overlap ataupun overlap tapi you can make sure you understand about overlap dengan non overlap ni sebab berbeza eh kenapa berbeza okey contohnya untuk detection ni sekarang saya buat untuk non overlap dahulu when it is non overlap bila state 4 jumpa 0 macam ni so bila dah 0 0 0 detection yang pertama dekat sini output jadi 1 bila you jumpa kosong yang keempat dia akan jadi sama seperti you jumpa kosong yang pertama tadi So, where is the state that you can go bila you jumpa kosong yang pertama adalah state 2. Nampak? State 2 ni adalah kosong yang pertama. So, that's why bila state 4 jumpa kosong, dia akan pergi ke state 2 untuk non-overlap. And of course, output dia jadi kosong sebab dia belum jumpa sequence. Okay. And then, kosong dah jumpa. Satu belum. Satu dalam diagram ni, you tengok for all of the state, state 1, state 2, state 3, bila dia jumpa satu, dia akan pergi ke state 1. So, same goes to state 4 lah. So, state 4, <coughs> bila jumpa satu, dia akan pergi ke state 1. So, this will be 1, output still 0. Okay, so ni untuk non-overlap. Okay, which is This one For overlap Dia jadi lain Okay State 1 sampai state 3 tu Still sama lah Ini hmm. you jangan risau lah Yang ni senang je Okay Then go to state 4 <coughs> So this is 0 0 0 0 0 1 This is 1 0 1 0 1, 0. Sini tadi jumpa kosong. Sini ni tadi jumpa kosong-kosong. Sini ni tadi jumpa kosong-kosong-kosong. Uh, okay. Now saya nak tengok untuk overlap. Sinilah. Eh. Overlap. Now. Bila overlap ni, dia get tricky. Sebab apa? Kita tengok balik ni tadi. You dapat. Saya buat lain lah. Okay, you dapat 0, 0, 0. So, sini jadi 0, 0, 1. Output dia. Bila you dapat out 0 yang keempat, dia akan dapat detection yang kedua. So, output sini akan jadi 1. So, for state 4, bila state 4 jumpa kosong, which is this one, dia akan pergi ke state yang mana bila you jumpa kosong dan output dia jadi 1. So hanya satu sahaja state you boleh pergi bila output kosong dia dia input input kosong output dia jadi satu iaitu ke sini. State 3 ke state 4 input kosong output satu. So maksudnya untuk overlap state 4 akan patah balik ke state 4 sekiranya dia jumpa kosong dan output dia akan jadi satu. Kenapa jadi satu? Sebab dia jumpa kosong-kosong-kosong untuk kali yang kedua. Okay. This is where it shows lah. Ini dia jumpa kosong-kosong-kosong kali pertama. Untuk yang inilah kosong-kosong-kosong. So output dia jadi satu. Yang ini bacaan dia adalah dari sini. Kosong-kosong-kosong. So output dia jadi satu. So this is where it is. Yang ini. Ah kita dapat output kali kedua. So this is overlap. Okay, set 4 dan jumpa kosong, dia belum jumpa satu. Satu still sama lah, dia akan pergi ke sini. So satu slash kosong. So you tengok, ini perbezaan untuk detection yang sama tetapi untuk non-overlap dengan overlap. Beza dia pada garis yang ini. This is the difference dekat sini. This one and this one. Yang lain semua sama. Okay. Alright, so yang ni yang boleh overlap lah. There are detections yang kita tak boleh buat overlap. Contohnya macam um, okay, satu kosong-kosong. You tak boleh nak overlap. Okay, what, kenapa saya kata tak boleh overlap? Okay, kita ambil lah input output. Katakan you nak detect 1, 0, 0. So output dia still kosong, kosong. Dekat sini kita dapat 1. Untuk you dapat second detection, you kena make sure you dapat another 1, 0, 0. So 0, 0, 1. So this will be your first detection. This will be your second detection. You tak boleh nak overlap. Okay, so ada detection yang boleh overlap. Ada detection yang tak boleh overlap. Okay, so sekarang saya nak tunjuk kat you apa yang boleh overlap dan apa yang tak boleh overlap. Okay, for 000, of course yang ni can overlap eh. Can overlap, kita dah buat tadi kan? Kalau 0, 0, 1. Okay, kita cuba. So, input. Output. 0, 0, 1. So, 0, 0. One dia jadi output dia pertama. Uh, detection pertama. Untuk detection yang kedua, dia still need 001. So, 001. So, this is first detection. Second detection. So, tak boleh. Cannot overlap. 010 Okay. In, out. 0, 1, 0. So, sini akan jadi 0, 0, 1. Okay, let's say dekat sini. 0, 1, 0. Kita ada dapat lagi 1, 0. So, automatically yang ini kita dapat first detection. Yang ini kita akan dapat second detection. So, dia akan jadi 0, 1. So, yang ini can overlap. Okay. And then kita ada 0, 1, 1. 0, 1, one obviously tak boleh lah. Okay. So 0, 1, 1. 0, 1, one Baru kita dapat 0, 0, 1. 0, 0, 1. So detection pertama, detection kedua. Kenapa? Nak, Pikachu. Pikachu di bilik. di <tuh>. bilik. Okay, so 011, 011, uh, baru kita dapat dua kali detection. So, cannot overlap. And then, 0, 100. 2, 3, 4, 1, 0, 0, 1, 0, 0, sama macam ni lah, 0, 0 So, 001 ni tak boleh. Okay, memang tak boleh pun. Contoh, eh. 100, so dapat 1 nak dapat lagi second detection 100 juga. So you kena detect secara non overlap. 101 boleh. Dia sama macam ni. So 10101. So ini boleh detect sekali, ini boleh detect sekali. Can. 110 obviously cannot. 111 can. Okay. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kita ada 8 detection. 1, 2, 3, 4 boleh overlap. 4 uh, tak boleh overlap. Okay. So be careful with this overlap dengan non-overlap. Eh? Because I already shown you just now. Yang ini tadi. For example, untuk 0, 0, 0. Okay, this is the diagram for non-overlap. This is the diagram for overlap. Even though the detection is the same sequence 000, tetapi diagram dia tak sama. Okay, so be, be careful with this one. Lah. Okay, ah, uh, I'll show you another one lah yang tak boleh overlap. Berapa yang tak boleh overlap? Uh, dalam contoh ada apa? 010 011. Satu kosong kosong ada tak? Satu kosong kosong satu satu kosong. Okey, tinggal satu je lagi yang nan overlap tak ada. Zero one zero overlap. Zero one one cannot. One zero zero cannot. One one zero cannot. So zero zero one lah. Saya tunjuk dekat you cara nak buat zero zero one. Okay. So zero zero one. Pertama sekali, what you have to draw is the straight line. Garis jumpa. Okay. So state one. Going to state 2, bila dia jumpa 0, output dia still 0. State 2 pergi ke state 3, dia akan jumpa 0. Bila dia pergi ke state 3, output dia still kosong. Tadi apa? 0, 0, 1 eh. And then state 3, dia akan pergi ke state 4, bila dia jumpa 1. And then obviously output dia akan jadi 1. Okay, kenapa jadi 1? Tulis dekat bawah ni. S1 to S2, you jumpa kosong. S2 ke S3, you jumpa kosong-kosong. S3 ke S4, you jumpa kosong-kosong satu. Kosong-kosong satu. So, you dah dapat yang nak ni. Ini kan. So, bila dapat, output dia akan jadi satu. Okay. Uh. And then... That is number one. Kita lukis dia punya found line. Betul. Each state must have to eh, bukan, draw the found line. Dah. Number three, draw the other lines going out from the state. Yang belum ada. Okay, so state one dah jumpa kosong. Dia belum jumpa satu. Obviously, dia hanya patah balik kepada dia saja. Dia dah tak boleh pergi mana-mana. Okay, dia hanya boleh pergi ks S2 ataupun dia. So, belum jumpa satu kosong. State 2 dah jumpa kosong, boleh jumpa satu. So yang dia boleh pergi, S3 tak boleh. S3 dia boleh pergi kalau dia jumpa kosong. Nak pergi ke S2, dia patah balik pada dia, tak boleh, dia kena jumpa kosong. So dia hanya boleh pergi ke S1. Sebab S1 saja you jumpa satu. So pergi ke sini, satu slash kosong. And then, untuk... Uh, S3 ke S4, kita dah jumpa satu. Kita belum jumpa kosong. So, dekat sini, kita ada what we call it S. Uh, what we call it, ya. Yeah. Mid. Uh, uh, oh, dia sebenarnya dia boleh overlap juga ni. Okay. So sorry sorry sebab yang ni tadi 001 Okay. so yang ni boleh sorry eh tapi in terms of diagram saya tak boleh nak tunjuk uh, diagram yang ini diagram yang ini boleh Okay, what does I mean boleh macam ni kan you jumpa kosong kosong dia dah jumpa satu dia belum jumpa kosong so bila dia jumpa kosong bila dia non overlap dia akan pergi ke sini jumpa kosong yang pertama dan output dia akan jadi kosong. So dia akan jadi kosong kosong. Uh, oh okey okey saya dah boleh tunjuk. Ya ini can eh boleh eh. So macam mana maksudnya boleh? Kalau kosong dia tu banyak Okay. Let's say uh, dekat sini dia adalah 0, 0, 0, 0, 0. Lepas tu baru dia jumpa 1. So dekat sini dia baru jumpa kosong sekali, output kosong. Dekat sini output dua kali, dua kosong. kosong. Kosong, kosong, kosong belum jumpa. Kosong, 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 kosong belum jumpa. Kosong, kosong, kosong belum jumpa. Kosong, kosong, satu baru dia jumpa. So dia pre pre overlap nama dia. Bukan overlap selepas, overlap sebelum. Okay, so basically dia boleh lah overlap. Cuma dia tak boleh overlap macam macam 0000 ni dia tak boleh. Okay, so means that detection dia dekat sini. Detection dia bukan macam tadi, dekat sini kita dah jumpa sekali. Sebab kita belum jumpa. So tak kira ada berapa banyak kosong pun, as long as after 2 kosong, you jumpa satu, then you akan dapat detection dia. Sebab memang kita nak detect 001. So untuk non overlap dia akan balik ke sini. This is non overlap. Saya tukar biru. Kalau dia overlap, dia akan loop ke sini. So dia akan bagi kosong, kosong. Kenapa? Kenapa eh? Bila you berada pada state 1 ke state 2, you jumpa kosong yang pertama. Bila you pergi state 2 ke state 3, you jumpa kosong yang kedua. Bila you pergi state 3 ke state 3, you akan jumpa kosong yang kedua. Sama seperti ini. So, dia jadi macam ni lah. Kosong. Ini dekat state 2. Yang ini dekat state 3. Kosong yang kedua. Yang ini state 4. Kosong yang ketiga. Tetapi, selepas kosong, you jumpa kosong. Eh, sorry. Ini state 4, dia akan jadi 1. 001 kan? So bila you jumpa kosong, kosong and another kosong means that you still dekat sini. Kosong, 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 kosong. Tapi once you jumpa satu je, you dapat dia punya sequence. It's 001. Selagi you jumpa kosong, you tak perlu balik ke state 2. Iaitu jumpa kosong yang pertama untuk overlap. Sebab bila overlap maksudnya kita boleh stay dekat sini untuk jumpa kosong yang kedua. Okay, so dekat sini ada beza. Non-overlap state 3 punya kosong pergi ke state 2. Untuk overlap, state 3 punya kosong pergi kepada state 3. Okay, so sebab tu saya cakap dalam design diagram ni, dalam design finite state machine ni, diagram ni adalah benda yang paling penting. Okay, kalau soalan kata overlap tapi you terjawab macam ni, then you punya state 3 ni akan jadi salah. Nanti you punya k-map akan jadi salah, then you punya table salah, K-map akan jadi salah. Circuit diagram pun akan jadi salah. Okay, so you kena make sure lah tengok soalan dia state overlap atau non-overlap. Itu je. Keyword dia overlap atau non-overlap. You tahu dia overlap atau non-overlap, then it will be no problem. You dah tahu macam mana nak design. Okay, so dekat sini ada dua perbezaan lah. So state 3 ada tiga output. Tapi sebenarnya bukan tiga, dua saja. You have to choose. Okay. Depends on the question sama ada dia non-overlap atau dia overlap. Okay. Continue dengan S4. Dia belum jumpa kosong. Dia belum jumpa satu. Okay. So ini pun obviously bila dia jumpa kosong means that dia dah jumpa 001. Sekarang dia jumpa kosong. So bila dia jumpa kosong ni sama macam dia jumpa kosong kali pertama iaitu dekat state 2. So dia akan pergi ke sini. Kosong slash. Eh sorry. Kosong slash kosong. And then dia boleh jumpa satu. Okay. Katakan dia jumpa kosong. Kosong satu. Dia jumpa satu. So satu ni memang tak ada dalam sequence dia. Dan tempat yang dia boleh pergi hanyalah sinilah. Jumpa satu yang pertama. So dia pergi ke sini. Satu slash kosong. Okay. So uh, that is for 001. Okay, saya tunjuk lagi yang tak ada apa. Satu satu. Satu kosong. Kosong satu kosong. Kosong satu satu. Hmm. 110 dah ada. 101 lah saya buat. Okey, saya tunjuk lagi contoh satu. Okey, sini saya terus buat senang lah. 110 non overlap eh. Tak boleh overlap. So, lukis je state pertama pergi ke state kedua, dia akan jumpa satu yang pertama. Okey, satu yang pertama. Satu slash kosong. Set dua pergi ke set tiga, dia akan jumpa satu, dua, satu yang kedua. Okey, so satu slash kosong. Set tiga pergi ke set empat, kita jumpa kosong. Dan output dia akan jadi satu sebab dia jumpa satu, satu, kosong. Dan saya nak dia non-overlap. Okay. So state satu dah jumpa satu dia belum jumpa kosong. So yang belum jumpa kosong tu patah balik je dekat dia. State dua dah jumpa satu belum jumpa kosong. So yang boleh pergi ke sini sajalah. Okay. State tiga dah jumpa kosong tapi belum jumpa satu. Okay. Bila dia belum jumpa satu sekarang ni dia boleh pergi ke dua state iaitu state dua jumpa satu sekali state 3 kepada dia sendiri jumpa 1 2 kali. Okey, sekarang dia jumpa 1. Means that you dah jumpa 1 1. 1 1. Lepas tu you jumpa lagi 1. Dan saya dah inform soalan dia non overlap. So bila dia jumpa 1 selepas 1 yang kedua ni bila dia non overlap kita anggap dia sama seperti jumpa satu yang pertama. So, bila dia jumpa satu, dia kena patah balik ke sini. Satu slash kosong. Okay, so set satu dah ada satu, dah ada kosong. Set dua dah ada satu, dah ada kosong. Set tiga dah ada satu, dah ada kosong. Set empat belum ada. So, let's say you dah jumpa set empat. One, one, zero. And then you jumpa zero. So, ikat mana you jumpa zero kali pertama dekat sini. So, pergi ke sini. Kosong slash kosong. Kalau jumpa satu, satu, satu kosong, jumpa satu. So, jumpa satu kali pertama dekat state dua. So, pergi ke sini. Satu slash kosong. Okay, ini non overlap. Kalau satu, satu kosong overlap. Okay, saya lukislah macam biasa. Eh. Satu, sini jumpa kosong. Step 2, sini jumpa 1. Step 3, sini jumpa 1, 1. Step 4, sini jumpa 1, 1. Kosong. Okey. Ini samalah. Kosong ke kosong. Ini pun. Allah. Oh Ini pun kosong ke kosong. Step 2, step 3. Okey, dia jumpa 1, sini dia jumpa 0, 1. So dia belum jumpa ah set 3 eh set ni dah jumpa, ni dah jumpa. Okey, set 3 dah jumpa 0, belum jumpa 1. Sekarang dia overlap. So dia umpama you dah jumpa 1 kali pertama dekat sini. Lepas tu you jumpa 1 kali kedua dekat sini. And then you jumpa another 1. So bila dia overlap, yang ini diumpamakan macam jumpa 1 kali kedua. Sebab maksudnya dia adalah overlap. Yang tadi non overlap, satu yang ketiga ni, dia umpama jumpa satu yang pertama. Untuk overlap, satu yang ketiga umpama jumpa satu yang kedua. So, masa bila jumpa satu yang kedua, dekat sini. Dekat dia sendiri. So, dia save up. Satu slash kosong. Okay, and then the rest untuk empat ni samalah. Okay, satu dia pergi ke state dua kosong, dia pergi ke state kosong, eh, state satu. Dah siap. Okay. So, beza dia dekat mana? Beza dia dekat line yang ini. Dengan line yang ini. Untuk overlap dengan dan overlap detection yang sama. Okay. So, this is the most important part lah bagi saya sebab yang the rest tu you dah you dah pernah buat untuk counter you dah you dah start dah pernah buat you tahu dia punya steps and everything so it will be easier for you lah okay so i hope you are okay with this one lah nanti saya akan upload video ni nanti you check balik lah try balik buat kan okay so uh, you should try lah bagi saya kan benda ni dia ada lapan je detection. Okay, dia dia hanya ada lapan detection. So, I would suggest that you try buat macam ni. Yang boleh overlap, try buat dua diagram dia. Yang ni overlap, yang ni none. Yang ni pun boleh. Satu none, satu overlap. 010 boleh buat satu none, satu overlap. 011 ni, satu, satu ni tak boleh. Ni memang tak boleh langsung. Satu, kosong, kosong pun ini pun tak boleh. So yang ni ada satu, ni ada satu. Yang ni boleh. So ada dua. Satu satu kosong ni tak boleh. Eh satu satu kosong. Satu satu. Yang ni boleh. Yang ni ada dua. Overlap dengan nan. Yang ini overlap dengan nan. Okay. So you ada lapan uh, sequence detection punya possibilities mo maybe you should try design all of them lah setiap satu ni yang ini boleh overlap buat yang non overlap buat yang mana tak boleh overlap buat satu saja yeah. tengok diagram dia bezakan so that you know how to design these things because okay because yang ni ini kan markah dia sangat tinggi tau and then markah dia je dah tinggi and then kalau kata you salah je and then markah yang lain-lain untuk kmap untuk table pun dia akan effect Okay, so please put a focus more on the design. Okay, yang ni line lain-lain ni. Okay, so nanti saya nak you analyse lah benda ni. You uh, free free time malam nanti cuba tengok. Betul tak diagram ni? Satu, detect satu, satu kosong kan? So yang jumpa satu, satu kosong. Yang tak jumpa, yang lain-lain selain pada tu. Okay, so ini example soalan lah untuk you punya final assessment or you punya practical test. Design a milli sequence detector circuit that will produce output high for the input sequence of 011 using NGT JK flip flop. So 011 dah ada tak kat sini? Ha ni 011. So ambil je lah diagram ni sama lah ni. Okay state 0 pergi ke state 1. Okay so dia jumpa kosong 0. So dia jumpa kosong kali pertama. And then sini dia jumpa 1. Dia jumpa 0, 1. And then sini dia jumpa 1. So 0, 1, 1. So garis lurus ni adalah garis you jumpa. Mesti garis yang you jumpa. Lepas tu yang you tak jumpa. As state 0 dah jumpa kosong, belum jumpa 1, patah balik. State 1 dah jumpa 1, belum jumpa kosong. Dia tak boleh pergi ke state 0. Sebab nak pergi ke state 0, kena jumpa 1. Yang dia boleh pergi hanya kepada dia sendiri. Sebab state 0 jumpa kosong pergi ke state 1. So dia pun kalau jumpa kosong self up. Dapat kosong kosong. State 2 dah jumpa 1 dia belum jumpa kosong. So bila jumpa kosong dia sekarang dah jumpa kosong 1. Lepas tu dia jumpa kosong. Means that di mana jumpa kosong yang pertama dekat sini. Jumpa kosong yang pertama. Okay. So patah balik ke S1 kosong slash kosong. State 2 pergi ke state 3, bila jumpa 1, dia dah dapat 011. So, state 3 belum jumpa kosong, jumpa kosong hanya pergi ke sini. Okay, sebab sini, sini jumpa 1, sini jumpa kosong, sini jumpa kosong 1, sini jumpa kosong 011. So, kalau dia jumpa kosong 1, 1 and then dia jumpa kosong, so umpama dia jumpa kosong kali pertama. So, dekat sini. So, dia patah balik pergi ke state 1. Bila dia jumpa 1, 0, 1, 1, 1. So yang ini tak ada pun dalam sekuensi yang kita jumpa ni. So yang jumpa 1, yang 1 yang tak guna ni dekat state 0. So bila jumpa 1, patah balik ke state zero. Okay. So saya tak nak conteng kat sini nanti susah kita nak refer. Alright. So that is the diagram. And then state table. Okay, state table dia berbeza sedikit compact to uh, apa kita? Uh, counter. Okay, yang ni obviously memang dia buat style yang lain lah. Saya pun tak berapa prefer sebenarnya buat yang ni. Saya crop jap. Then kita buat table yang barulah. Sebab yang ni nanti you keliru. Senang sangat nak keliru. Okay. Table I would suggest that you. Use the same way macam kita guna dekat counter. So kita ada present state. Okay. So. Then kita ada. Tengah-tengah ni kita ada. Nama dia input next. Lepas tu baru dia ada next state. Okay. So counter tak ada input ni. Untuk uh, FSM ada input. Lepas tu JK condition. Lepas tu kita ada output. Ataupun Z. Input X, output Z. Okay. Arrangement dia senang saja Kita buat 0, 0. 2 kali untuk input kosong dan input 1. Betul tak? Sebab setiap diagram dia ada dua kan? Macam ni kan? State 1 pergi ke state 2. Ini jumpa kosong. Ini jumpa 1. So, untuk state. Yang ni S1 ni adalah 0, 0 lah. State 0, 0. Ni state 0, 1. State 3 normally it is up to you lah. Ada yang suka namakan dia one one. State four baru dia namakan one zero. Ataupun you nak terbalikkan ni jadi one zero, ini jadi one one pun tak ada masalah. But as long as bila you masukkan dalam k map ikut susunan lah. Okay. Macam ni dia refer 0001110. Okay, so 00, lepas tu 01 pun dua kali, 01, 10 pun dua kali, 1, 1 pun dua kali. Okay. So, kalau kita tengok kita dapat apa? 0, 0, 0, 0, 0 1, 0, 1, 0, 0, 1, 1, 1, 1, 1, Okay. And then, next state. Okay, next state ni kita kena tengok kepada soalan lah. Next state ni, kita kena tengok, apa uh, tengok pada soalan pula. Okay. Tengok kepada diagram. Okay, this is the diagram. Okay, so yang saya ulang-ulang ni diagram ni sangat penting. Kenapa? Kita tengok dekat sini eh. Bila saya nak masukkan next state ni, saya kena berdasarkan daripada circuit ah, daripada state diagram yang saya lukis. So kalau state diagram saya lukis ni salah, so next state saya akan jadi salah. Bila next state saya jadi salah, JK condition pun akan jadi salah. So bila ni salah, dekat K map pun akan salah. Okay, so bila salah satu je then dia akan effect markah lah sebenarnya. But it doesn't mean that you akan you akan hilang semua markah dekat sini. No. Dekat mana line yang you salah itu je lah. Yang you akan apa you, you akan kurang markah. But still lah. Kalau boleh janganlah nak kurang markah. Kalau boleh kita nak full marks kan. Okay now kita tengok state zero. Okay zero zero ni. Oh susah macam ni sekejap eh. Saya silap. Saya takut nanti you ke You ya, keliru Senang saya buat dia Line by line lah supaya you faham eh. Okay Okay Sini kita ada state. Oh, dia state dia pakai state zero starting. So kita pakai state 0 lah. Tak apa. State two. okay. So input dia mesti ada dua kosong satu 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 satu. Okay, so state zero kosong State 1, 0, 1. State 2, dia namakan 1, 1. State 3, 1, 0. So, bolehlah kita ikut style ini pun tak ada masalah sebenarnya. Kalau you nak guna sini satu kosong, sini satu-satu pun boleh. Okay. So, bila macam ni, means that you boleh ubah lah. Okay. Ah, so. Eh. So, you ambil je lah. Hmm, macam tu lah saya masuk balik kan. Okay. Eh. Okey. So untuk state 0, 0, 0, input 0, 1, 0, 1. Okey. Sebab apa? Sebab kalau kita tengok sini memang untuk setiap state ni state 0 dia ada jumpa kosong, dia ada jumpa satu. So next state. Saya kena besarkan sikit ni nanti. Tak apalah. Okey saya cubalah untuk muatkan next state, state 0 bila jumpa kosong. State 0 bila jumpa kosong dia pergi ke state 1. So you test dulu, state 1. Bila dia jumpa 1, state 0 jumpa 1 dia patah balik ke state 0. State 1 bila dia jumpa kosong dia pergi ke state 1. Bila dia jumpa 1 dia pergi ke state 2. Betul tak? State 1 jumpa kosong patah balik ke state 1. Jumpa 1 pergi ke state 2. State 2 jumpa kosong pergi balik ke state 1. Jumpa 1 dia pergi ke state 3. State 3 jumpa 1 dia pergi ke state 0. Jumpa kosong dia pergi kepada state 1. Eh, state 1 jumpa 1 pergi ke state 0. So, you gantilah state 1 ni adalah kosong 1. State 0, kosong kosong. Kosong 1, 1 1. Oh, ni 1 1 lah eh. Ni 1 0. Alah recennya This is one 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 This is one zero Okay and then state one adalah kosong satu State tiga adalah satu kosong State satu adalah kosong satu State kosong adalah kosong kosong Okay so Dah boleh delete lah yang ni So ini saya delete ini pun saya delete. Okay. So present state dengan next state saya, saya dapat macam ni lah. So, bila kita compare dengan dia punya table. Oh, saya lupa ni tadi. 1A, 1B eh. Next state, A+, B+. Okay, and then JK input condition ni samalah. You compare A dengan A+. So, 0, 0 dapat. 0, 0, 0 don't care. 0, 1, 1 don't care. 000 zero, zero, zero don't care. Zero, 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 don't care. Okay, so buatlah ni. Ni sampai habis lah. You buat sendiri. Ni you dah tahu ni. Okay, output pula. Kita tengok terhadap. Ni, line yang dekat, nombor yang dekat belakang ni. Okay, so bila present set 0, 0, 0. Present set kosong, jumpa kosong, output dia kosong. Bila jumpa satu, output dia still kosong. Yang ni jumpa kosong, output kosong. Jumpa satu, output kosong. Satu-satu jumpa kosong, patah balik sini, output dia still kosong. Satu-satu jumpa satu, pergi ke set 3, output dia jadi satu. Uh, satu. Satu kosong jumpa kosong, kosong. Satu kosong jumpa satu pun, output dia kosong. So, you boleh dapat dia punya table macam ni lah. Okay, so yang ni you kena penuhkan sendirilah yang ni. Yang ni you dah tahu buat kan. Comparekan A dengan A+, B dengan B+. So I would prefer for you to use this table lah. Guna table yang macam yang you dah biasa buat ni. Jangan pakai table yang ini. Pakai table yang ini sama je sebenarnya. Tapi nanti you keliru. Kenapa you keliru? You jadi pening. <coughs> Saya tunjuk eh. Ni kosong kosong. Dia pergi next state dia kosong satu. Bila X dia kosong. Dia akan pergi ke kosong kosong. Bila X dia satu. 01 bila input kosong dia pergi ke 01. So sama je 01 001. Cuma dia buat uh, table ni secara melintang. So I would prefer you buat secara menegak. Okay so that nanti bila you compare tak banyak sangat salah lah. Okay macam ni kan bila you compare A dengan A plus untuk dapatkan GAKA. Lepas tu you kena untuk X1 ni pula, you kena compare pula A dengan A plus untuk yang ini untuk dapatkan GAKA dia. So, terlampau banyak dia punya column. Bila terlampau banyak column ni sangat senang, error. Ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 column. Kalau kita buat macam biasa, melintang, eh, menegak, kita hanya akan dapat 1, 2, 3, 4 sahaja. 4 column. So, uh, um, sangat simple lah. Untuk buat cara yang macam saya tunjuk ni Okay So dekat sini pun you kena analyze sikit lah Bila nak buat table yang dekat dalam notes ni Saya tak kata salah Table ni betul sebenarnya This is correct Cuma susunan dia tu agak um, Dia menyebabkan table tu nampak susah Untuk kita buat Okay just buat macam saya buat ni saja, Macam ni Hmm. Okay, so dia ada present state. Dia ada input. Dia ada next state. Dia ada JK input. Dia ada output. Okay, so lagi senang lah sebenarnya. Hmm. Okay, kalau you buat cara dia ni macam ni, boleh buat tak ada masalah. Cuma senang senang keliru. Alright, once dah dapat and then masukkan ke KMAP lah. Okay, so KMAP dia terhadap present state 00 uh, 000 apa JA dia kan. So masukkan lah 0. Okay, <coughs> lepas tu untuk KA pun masuklah. JA. Okey. KA pula donkey donkey satu satu. Donkey donkey kosong kosong. Okey. So donkey donkey. Eh. Macam mana nak baca? Donkey. Oh. Dia sebab dia satu satu dia terbalik eh. Donkey donkey. Satu kosong kosong. JA. Donkey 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 donkey. Satu kosong satu kosong. Betul? Betul. Ha, kan? dongke, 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 Satu kosong, satu kosong. So, kalau you pakai table ni, dia jadi susah. Susah you nak baca. Takut tersilap. Even when comparing A plus dengan A ni pun nanti senang salah. Nak masukkan J, A, K, A, J, B, K, B ke dalam K map pun senang salah. Okay. So, I would prefer that you use this uh, this method lah. Okay. And then for FSM ni kita hanya ada 5 sahaja K map. Bukan macam ka counter-counter Kadang-kadang kita ada sampai 8 Kadang-kadang kita ada sampai 4 okay. Yang ini memang kita ada 5 Kita ada JAKA JBKB dengan kita punya output Which is Z So Z tu ambil daripada yang inilah Kita dah buat-buat cekal kan Ini pasal cakap di situ Cek ni lah Ini kita dah buat cekal Cekal Dah start tu Belum-belum So masukkan output dokey-dokey and everything dapatkan dia punya equation equation so dah dapat semua lukislah dia punya diagram Okay clock datang daripada source yang sama sebab dia ni synchronous dia bukan asynchronous eh dia mesti serentak and then you lukislah circuit diagram dia ni mengikut dia punya uh, mengikut dia punya connection Okay kita tengok JA dia B dengan X So ini JA Dia guna satu N Tarik daripada X Okay dia dia ada satu input eh X macam ni Counter tak ada dia ada Okay so X dan output B masuk ke JA KA adalah X bar So daripada X masukkan ke node, Masukkan ke KA JB pun X bar Betul tak? JB X bar So masuk ke sini KB A dengan X So tarik satu N A dan X Masukkan ke KB Z adalah A B X So ni tadi A dengan X So saya tambah lagi satu N gate Masukkan B So sini adalah A B Ni adalah X So sini dapat A B X Okay Untuk dia punya output Eh benar ni ha So baru you <tuk> dapat dapat circuit lah Circuit dia far more simple lah compared to counter Okay sangat simple Kalau kita nak compare dengan counter Okay yang Ini samalah ni Okay so yang ini tak apalah you tak perlu risau lah ini Saya nak you tahu yang ini ada circuit minimization So saya tak nak you buat lagi circuit minimization Yang saya nak sekarang ni First thing, you know how to draw all this diagram. Okay. Once you dah familiarize dengan diagram and then nak tahu cara buat table. Tapi itulah table ni pening sikit. You pakai je table macam yang saya ajar tadi. Okay. And then yang ini dah biasalah. k okay, Map dengan circuit diagram ni sebenarnya datang daripada you punya output sebelum-sebelum tu je. You dah buat pun masa counter. So basically ikut je lah dia punya step. Okay. Alright. I think that's it lah for today. Of course, sebenarnya topik ni dia agak berat lah sebenarnya bagi saya. Kalau kita nak compare kan dengan <coughs> dengan counter, counter tu senang sikit. FSM ni dia leceh sikit. You nak dapat dia punya state diagram pun, you dah kena spend masa yang lebih lah sebenarnya. Nak dapatkan diagram tu supaya dia betul. Okay, so uh, I'm hoping that you are okay with the uh, apa cara yang saya tunjuk tadi. I will upload the video later on. Just make sure you try buat. Itu je. Saya harap you cuba buat. Jangan tak buat. Sebab kalau you tak buat, you tak boleh jawab. Okay, so all of you semua akan jawab soalan uh, counter kena jawab. Soalan finish submission mili tadi kena jawab. Soalan berkaitan dengan apa uh, decoder decoder you kena jawab untuk you punya praktikal uh, uh praktikal test ataupun you punya ni lah you punya final examination okay so counter pun sebenarnya dia dah consume time dia dah agak berat sikit compact daripada MSI tetapi FSM ni dia lagi berat sebab you nak kena fokus dekat diagram dia tu diagram you betul insyaAllah you akan dapat okay Okay. Gini. Okay. So, you buat uh, diagram tu kena betul lah. Diagram betul, then you akan dapat dia punya the rest. Okay. Okay guys, okay ke tak okay? Pening tak? Okay huh guys, tak pening? Okay. Pening. Okay. <laughs> Memang dia benda ni dia leceh sikit tapi itulah you kena buat kena la, berlatih diagram tu. Diagram tu sangat penting. Yang the rest tu sebenarnya you dah tahu. Table you dah tahu nak buat. K-map you dah tahu. Diagram pun you dah tahu. Sekarang ni yang penting dekat uh, secret, secret, uh, dekat ni. Dekat dia punya state diagram. Okay. So cuba buat. Nanti... Uh, saya mungkin nak minta you try buat Dan submit pada saya Setiap orang punya solution Okay by, Mungkin by the end of this week lah Sebab saya nak tengok you cuba buat Okay sebab uh, Kalau you tak buat Saya boleh confirm you tak akan dapat You tak boleh jawab lah soalan tu uh, Soalan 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 nombor so, lima, soalan nombor adalah berkaitan dengan fit machine. So kalau you tak boleh jawab, you tak boleh buat, memang you tak boleh jawab lah soalan tu. Okay, so I think that's it from me. I download the attendance list first. Uh, do you guys have any question? Ada soalan nak tanya? Okay, I assume tak adalah. Okay. So, I'll end the session here. Uh, sekejap lagi lah. Dalam 2-3 jam nanti saya akan upload video ni untuk you refer balik. Please go back through my video. Cara-cara nak lukis untuk you cuba buat. Okay. So, I'll end the session here. InsyaAllah apa-apa uh, hal -apa nanti saya akan inform melalui WhatsApp lah. Tengoklah kelas hari Jumaat macam mana. Sebab mungkin ada yang dah balik and everything kan. Okay. So, I think that's it for today. Assalamualaikum and good afternoon.